Assalamualaikum. Sarah. Okay, hari ni saya nak tunjukkan cara kita nak run Shopee Bot. Okay, nak run Shopee Bot ni senang je. Okay, untuk dia punya interface, kita ada log. Log ni dah dekat mana segala kegiatan boleh check dekat sini. Maknanya kalau let's say anda buat auto follow ke, anda run schedule ke, auto boost ataupun buat unfollow. So, kita ada tiga fungsi. So, untuk segala aktiviti, kat mana kita nak set ialah dekat account. Okay. Ini anda boleh tengok dekat sini ada username, ada password. So, anda login. Anda login dekat sini nanti. Dan bila kita dah login, anda akan lihat ada username. Naikkan produk ni. Naikkan produk ni maknanya boost lah, boost. Kita boost produk ini, auto follow. Kita follow orang lah. Okay. Jadi dekat sini anda tengok saya ini yang inilah terdahulu lah, ini history yang saya run semalam. So semalam saya tak buat auto boost, saya cuma run auto follow je. Sebab kita nak, saya just nak buat auto follow tu je lah, tak ada sebab lain lah. Jadi kalau let's say anda nak run naikkan produk, just klik untuk naikkan produk. Kemudian klik auto follow, klik unfollow kalau you all nak buat. Kalau you all rasa you all nak fokus pada auto follow dulu, tak perlulah buat unfollow. Sebab nanti unfollow ni let's say kat sini saya letak 1000 kan. Bila cukup je 1000 kita punya follower, dia akan buat unfollow system. Okay, dia akan buat dan ini akan buatkan kita punya masa tu delay jugalah. Sebab bot ni terpaksa run tiga benda. Jadi saya lebih cadangkan anda fokus dulu pada auto follow. Let's say dah sampai 4000 ke 5000 ke kan, anda nak buat unfollow secara habis pun tak ada masalah. Turunkan sampai 1000 ke, turunkan sampai 2000 ke, tak ada masalah. Just buat nanti. Sekarang ni kita fokus untuk auto follow. Jadi saya antik unfollow. So yang ni target minimum mengikuti lah kita punya following lah. Ni follower. So terpulang anda nak tick atau tidak. Tak nak tick pun tak apa. Maksud dia dekat sini lah. Kita nak pilih user yang berkualiti lah sebenarnya. Kena user tu aktif, dia ada follow orang. Let's say dia baru masuk sehari kan, dia mungkin belum ada ikut siapa lagi kan. Kita boleh setkan paling kurang pun dia aktif, dia dah ada 10 orang yang dia dah follow, ataupun ada 10 orang yang dah follow dia. Okay, jadi inilah cara kita nak cari user yang aktif dan berkualiti. Anda juga boleh set orang ni sangat aktif, dia follow sampai 100 orang pun boleh juga, tak ada masalah. Ataupun anda tak nak terus, anda nak semua yang wujud dekat Shopee tu semua anda nak follow. Okey. Pun boleh, tak ada masalah. So yang ni auto follow kita ada cari dengan keyword. Cari dengan keyword ni ialah apa yang kita nak. Contohnya anda nak orang yang suka ataupun follow ataupun pernah beli produk Al-Quran contoh, dia dah beli produk Al-Quran ke, dia suka ke, dia like ke kan. Jadi setiap orang yang pernah berhadapan dengan Al-Quran ni, dia like ke, dia follow ke whatsoever, so bot akan follow orang-orang ni. Ataupun anda tak tahu nak cari keyword apa, anda je saja-saja nak tambahkan follower untuk kedai, anda boleh tekan cari berdasarkan hot keyword. So hot keyword dekat Shopee ada lebih kurang 12. So setiap 1 jam ada hot-hot keyword dia, hot trending keyword yang Shopee akan select lah. Jadi kita akan ikut rule Shopee tu. Shopee bot ni akan ikut rule Shopee tu. Jadi kita akan select user yang buat carian ataupun like lah hot keyword ni lah. Okay, dia naikkan produk. So sama ada random. Random maknanya apa-apa saja produk dekat kedai anda, bot ni akan naikkan. Ataupun yang ada view produk ni lebih daripada 10 ataupun 100. Ataupun view produk yang kurang daripada 10 like. Ni yang view ni lah maknanya yang pernah dilihat lah. Mungkin kadang-kadang setengah produk kita tu langsung tak ada orang tengok kan. So view produk less than 10 kita nak boost. Boost lagi bagi produk tu sentiasa orang tengok. Ataupun last sekali ialah pilihan list produk. List produk ni maknanya anda letak nama produk tu. Okay, contohnya jubah nursing trend A. So letak jubah nursing trend A.
So yang tanda ni kena letak. Okay, tanda ni untuk next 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 apa produk lah. So kita ada 5 produk yang kita boleh boost. So anda letak A, B, C. So anda letak nama produk tu. Kalau boleh teliti. Kalau boleh dengan teliti. Sebab kalau tak nanti mungkin dekat produk dekat kedai kita ada 5-6 yang sama nama. Kan? Kita sebenarnya nak produk A. Tapi sebabkan ada 5-6 produk yang sama nama. Bot pun tak tahu dah pilih mana satu. Jadi bot akan pilih sesuka hati dia je. Antara 5 tu lah. Jadi kalau alisi anda betul-betul nak produk A, letak nama produk A. Yang macam mana anda save dekat Shopee, macam itulah anda letak. Dan untuk list produk, tak boleh pakai simbol-simbol. Ada simbol slash lah. Ada simbol ikon-ikon comel tu tak boleh. Kena, anda kena betulkan dulu listing dekat kedai. Kemudian baru anda boleh update guna list produk. So, bila anda dah setting dekat sini, anda letak username. Okay, password. Sekian-sekian lah. Ini anda akan save. Setiap kali anda nak buat perubahan, anda set dekat sini, naikkan produk dia semua ni, setkan, kemudian login, save. Dan dia akan berubah. Okay, disebabkan kat sini dia telur sangat, nanti anda tahu apa isinya password. So, saya tunjukkan run yang dekat sini lah. Okay, dari segi run, anda boleh run secara manual. Bila anda klik belah kanan, akan ada semua ni. Untuk start, naikkan produk atau follow atau follow. Ini adalah cara kita run secara manual. Okay, anda boleh. Saya akan tekan naikkan produk. Tapi ini false. Saya tak dapat buat. Tak dapat guna. So, kita ikut history semalam. Auto follow. So, saya tekan auto follow. Kemudian kita pergi ke log. So dia kata check log. Dia akan nampak check log. Okay. Sekarang. Okay, anda dah nampak 7.9.1.9. Dia sedang buat follow. So kenapa anda nampak dekat situ banyak error. Anda boleh tengok kat sini . Dekat pilihan dia dekat sini. Dekat following tu kurang daripada 10. Sebab tadi kita dah set 10. So bila set 10 ni. Dan kita dah tengok ada sukses ni kan. So maknanya following tu lebih daripada 10. Kalau let's say saya set up tadi. Okay. So dia akan ikut history semalam. Kalau history semalam yang saya setkan ialah 10. Jadi, mana-mana yang following ni, following kurang daripada 10, dia akan reject. Dia akan reject. So, success. Dia punya following ada 15. Maknanya orang ni dah aktif lah. Dia dah ikut orang ni lebih daripada 10. Jadi, barulah bot ni akan ambil dia. Sebagai ambil dia dan follow dia. Sekiranya dia gagal mengikut syarat yang kita dah tetapkan. Jadi, bot akan terus error lah. Okay, itu kalau saya letak tadi manual. So, manual run. Kita just pergi balik sini, tekan start dan pilih apa mana yang anda nak. Okay, macam mana dengan start schedule? Start schedule ni maknanya kita tak perlu tekan setiap kali nak run, kena tekan. Setiap kali nak run, kena tekan. Tak payah. Anda tekan je start schedule ni. Dan program ni akan berjalan secara automatik. So anda tak tutup 10 jam, tak tutup 24 jam, tak tutup sampai esok, sampai lusa pun. Kalau anda punya laptop, anda punya komputer ni boleh tahan berhari-hari. Anda on sahaja, pastikan ada internet. Pastikan bateri, okey. Okay, anda on. Dan program ni akan run sendiri. Tanpa anda punya guide, tanpa pemasaran. So, anda boleh tinggalkan sahaja bot ni dan dia akan run. Sehinggalah anda tutup ataupun ada halangan, contohnya internet dah mati ke. Ataupun dah tak ada bateri ke. So, dia akan stop sendiri. So, bila schedule on, dia tekan sini, schedule on. So, dia masih lagi tak gerak sebab kita baru je run tadi. Jadi, bot ni dia ada satu sistem yang kita letak dekat dalam bot ni. Sistem tu ialah untuk menjadikan kita manusia. So human behavior dia takkan duduk depan laptop ni macam orang gila kan. Buat je tanpa rehat. Takkanlah manusia tak rehat. Betul tak?
So dia akan buat satu sistem macam mana sedikit ada gap menunjukkan bot ni manusia. So nanti bila anda tekan je start sekali dulu, dia akan run sendiri. So anda tak perlu tengok, anda just tinggalkan saja. Check internet ada bateri okey, so anda tinggalkan saja bot ni dan dia akan run sendiri. Okey. Saya rasa itu saja. Terima kasih. Nanti kita jumpa lagi untuk kita tengok kita akan tunjukkan di mana log yang kita boleh pakai untuk naikkan produk.